Aku dengan suruh dia mimik. Berat sangat. Kau akan menyaksikan the glorious. Nah, sudah next talker dengan sebab. Betul Lina, Lina tu buat combo kan, dia yang mati. Okey. Yang positif. Kontrol. Member dah, dah ambil soul lah. Jom. Tujuh. Kuna. Ini. Jom. Pergi. Stun. Fazrul jauh. Betul Fazrul. Dia tu. Dia budak eh. Dia boleh lah. Alamak, patut ni. Oh, aku nak dari mana? Layman. Cepat. No. Support. Bling bal. No. Dah lah bal. Jadi kau ajar. Bal. Jangan tadi. Bal. Jaga ya. Kaedah. Ah. Ambil kau. Bal. Jalan bal. Tak ya. Kau pula aku syaitan. Habis dah kena stand Waco ni kan. Tapi tak mana. Ah. Oi, laju pula dia. Bagi ambil tak? Ambil ni bang. Tangguh. Oi, mana? Tiga lah aku dah tahu. Oh, Allah. Kalau aku hero lain pun sama. Eh, buat. Ha. Tak mana. Alamak. Boleh tu tak boleh. Aku dah ada special. Kan kita pula main TS track with mid tu malu. Ini kenapa pula nak 5 minutes later. Allahu Akbar. Oh my, masak. Allahu Akbar. Dia datang lagi lah man. Secara mengejut. Kau datang lagi. Push, Razik solo tau. Nak stalker. Kau tak siapa Razik. Tak percaya. Korang? Pasal kita kena bait demi yo. Okey. Mana aku? Aku dah TP atas tadi. Kau nak pergi. Kau nak pergi. Okey. Allahu Akbar. Ush. Tak cukup lagi bal. Tak cukup lagi. Kau boleh Fazrul. Kau boleh Fazrul. Hop on me. Macam mana Fazrul ni 6? Apa benda kau buat? Kenapa kau tak suat punya sia tu? Ini tak berguna lah. Tak bawah mid. Kau tengok 2 ikut 2 lane je. Atas tu dia dah happy ke tu? Dah datang atas. Jom Razik. Jom datang atas. Alamak. Hai, dia memang minta. Ah, dapat dah. Eh, aku lari ya. Yeah. Oh, kau punya tu bal. Ada sky. Wait, dia dodge. Hey. What? Bal. Wait, mana tu? Bal, dia siapa? Baik, aku tak box. Dia dah apa lah. Dia pergi chan. Eh, tak. Sini tu lah, dia main cheat tu. Saya datang. Oh, ini. Oh. Go. Oh, yeah. Baiklah. Boy, cantik. Kau tahu kenapa kita menang. Sebab Fazrul buyback. Ini yang kita nanti-nantikan. Flashback.
jauh lagi. Kita Oh no, Razik. Okay. Oh, cantik betul. Oh, tak bergerak dah. Saya sudah ada Dagon. Mana dia? Kalau aku nampak ada kostannya. Kostannya. Aduh. Jadi stun tau. Stun. Cantik, cantik. Oh, kita berjaya kill level 15. Tiga orang mati nak bunuh seorang. Seperti yang NP, adakah ada? Yeah, boy. Bye-bye. Ini lagi harpun je. Wah. Alamak, datang. Okay. Okay, bye. Bye, have a great time. Dia jadi etos tau. Okay, aku boleh undur ya banyak. Aku ni, aku ni. Oh, sampai. Mati. Alamak. Oh, next one. Tu. Ah. Tu nak kenapa? Selamat. Tak apa-apa. Saya datang. Boleh lah guys. Game is best. Tadi shield tu off. Awal sangat tu. Kita nombor atas tu berapa warden. Haa ni. Aku dah TP ya. Ha. Ai, dengan stun. Oh, Allah Akbar. Itu je aku. Alamak, pokok mana kau potong tu? Dia buat. Tak ada bhai, mana support aku sial. Tadi aku dah TP kat tengah-tengah tu. Aduh, Fazrul. Kenapa kau buat ni, Fazrul? Ah, hei, Abang. Abang nak cakap banyak, Abang. Nice. Tu dah. Ui! Alamak. Kau hampir dia teruk, ya? Ni lagi lazat. Alamak. Boleh. Cantik hilang tu tuan. Tak ada BKB. Aduh dah. Allah Allah. Sakit. Wah. Fazrul. Swap sudah habis ke Fazrul? Hilang. Oh ya guys. Dream team tu. Ya aku macam mana? Kalau nak stop tu datang kat aku macam mana? Fazrul punya swap ni tak ada charge eh? Satu je dia. Banyak saya kau nak swap. Oh tak, aku ingat dulu dua charge tu. Dia dari mohon tu. Ya. Yeah. Sebab broken je lah. Broken lah. Fazrul pakai biasa. Ha, ngalah tu. Mak tak ada lah. Jadi Fazrul? Tanya dua orang. Oi. Cantik. Eh, kau yang first time. Kau apa? Kau tengok nak buat lawak lah. Kau yang first time punya. Pasal dia nak kill kan? Alamak, member kita lah. Oh, sekali Scott squad Avengers kat bawah tau. Okay. Kita dah berjaga-jaga. Simon. Okay, ni pula lah datang pula yang member dia. Patutnya boleh tadi. Ha.
Wey, dia je. Wey, macam cuba lagi bhai. Oh. Bhai, siap. Dah loading dah bhai, member. Ya tu. Allah. Okay. Ada dia. Lina ada das, Lina ada das. Lina ada das. Aku on ibu. Alamak, aku nak bagi Fazrul ni. Aku spell ni. Haa, apa tak? Allahu Akbar, boleh tu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Boleh, Fazrul, suara saya. Allahu Akbar. Ay, aku kena pas tak. Aku tak ada suap, aku tak ada suap. Tu boleh, boleh. Boleh tolong accept pun. It's a win, tak ada damage pun. Wow, takutnya. Okay, okay. Alamak. Alamak. Tak apa, tak apa, tak apa. Ah, tak boleh tengok lah. Korang terlalu berseronok. Eh. Eh, kau boleh TP kat tabu tu. Emang straight lah. Three bottom ni. Wow. Alamak. Hai, masuklah askar-askar ni boleh. Tu pun aku. Tu sih hilang. Aha, eh. Allah, barallah. Eh, saya found tak standby. Aku dah skill yield. Rotak kau. Aku punya statement buat aku berfikir. Oh, SF pandai-pandai weh. Oi, Cina. Aku nak stand sekejap. Tapi betul. Oi, kau itu. Ambil go. Hai, tepi, tepi, tepi. Hai. Aduh, Iqbal spoiler. Aku tak kena stand ni.